Baik, kita tengok balik hal kita macam mana. Kalau kita dalam keadaan sakit, kita marah. Waktu sihat, kita rasa redha. Ini masalah. Kalau kita rasa dalam keadaan kaya, kita jadi tenang. Waktu ketika fakir, kita jadi tidak tenang. Bermakna, ada masalah. Maksudnya kita bukan lagi orang yang redha dengan ma qasamahullahu lak. Yang dibahagi oleh Allah kepada kamu. Bukan tenang. Karena yang bahagi Allah. Jadi ketika orang tadi yakin yang memberikan tadi Allah, maka dia tidak akan rasa bimbang langsung karena yang memberi tadi Allah. Kalau yang mengatur tadi Allah, takkan yang mengatur tadi akan mensia-siakan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah Rasulil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala, ma taraka minal jahli syai'an man arada an yahdusa fil waqti ghairu ma azharahu Allah fihi. Ma taraka minal jahli syai'an, dengan maksud ajhala bani Adam, maksudnya tidaklah ditinggalkan sedikit pun daripada kejahilan. Atau dengan makna yang lain, sejahil-jahil anak Adam ialah man arada an yahdusa fil waqti, yaitu sesiapa yang ingin menzahirkan apa yang dikehendaki oleh Allah dan yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ghairu ma azharahu Allah fihi, fil waqti ghairu ma azharahu Allah fihi, bukan pada waktu yang diinginkan ataupun bukan pada waktu yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala padanya. Al-Imam Ibn Athaillah di dalam hikmah yang ke-17 ini, beliau memulakan sebutan berkenaan dengan awal adab bagi adab hadrah ma'allahi Subhanahu wa taala. Atau Al-Imam Ibn Ajibah rahimahullahu ta'ala menyebutkan dengan bahasa, dimulakan dengan permulaan perbahasan berkaitan dengan adab ahlillah, adab para ahlillah. Dan Al-Imam memulakan dengan sebutan tentang waktu, iaitu tidaklah seorang itu paling jahil, melainkan dia berkehendak untuk an yahdusa fil waqti. Ini waktu di sini adalah dengan makna waktu di sisi para ahli sufi ialah ahwal allati yuqaddiruha Allah ala ibadihi fi kulli lahzah. Yani sesuatu perkara yang ditakdirkan oleh Allah kepada setiap hambanya pada waktu tersebut. Karena ahwal itu berkait dengan zaman dan masa, dan kita pula berada di dalam ruang lingkup masa, dan ianya berlaku kepada kita dan juga kepada sesiapa sahaja di kalangan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Maka segala ketentuan yang telah Allah Taala tentukan dalam ruang lingkup masa tersebut kepada hamba, maka itu dipanggil al-waqt. Maknanya dengan bahasa yang lain, makna waqt adalah takdirnya Allah Taala pada ketika tersebut kepada hamba tadi. Bermakna yang paling jahil ialah seseorang yang ingin mengeluarkan dirinya daripada sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah kepadanya pada ketika tersebut. Sedang maksudnya dia menyibukkan dirinya ataupun dia isti'jal, ataupun dikira sebagai tergopoh-gapah, ingin mengeluarkan dirinya pada waktu yang ditetapkan oleh Allah dengan sesuatu keadaan. Dan ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha. Semua yang berlaku yang telah ditetapkan adalah yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang berlaku musibah, ujian dalam muka bumi, yang berlaku kepada diri kita sendiri, kesemuanya telah dicatatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, likai la ta'sau 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum, untuk kita tidak rasa menyesal dengan apa yang kita tidak dapatkan,
Dan untuk kita tidak rasa terlalu gembira dengan apa yang kita dapatkan. Karena kesemuanya ketetapan Allah. Waktu disebut Al-Sufi Ibnu Waqtih. Sufi adalah anak waktunya. Apa makna anak waktunya? Iaitu mereka berkhidmat pada sesuatu yang telah ditetapkan Allah kepada mereka pada waktu tersebut. Itu makna sufi. Orang yang beramal dengan akhlak kesufian, mereka tidak akan ada perkataan, kalaulah kami buat begini, maka kami akan dapat begini. Kalaulah dulu lagi begini, maka akan begini. Kalaulah tidak ada dalam istilah sufi. Kalaulah ketika masuk, maka telah masuk syaitan. Syaitan telah merajai jiwa seseorang tersebut ketika mula ada kalaulah dan kalaulah. Ada kalaulah. Semuanya telah ditetapkan oleh Allah. Tak ada istilah kalaulah. Lau tidak ada. Hadza minas syaitan. Itu semua daripada syaitan. Karena itu, apa sahaja yang berlaku pada sesuatu masa tersebut, semuanya telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ianya adalah merupakan kehendaknya Allah. Dan di antara buruk adab seseorang tadi dengan Allah ialah ketika mana dia mempertikaikan sesuatu yang telah ditetapkan Allah padanya pada ketika tersebut, lalu dia menganggap kecewa ataupun dan seumpama seperti ini dilakukan oleh orang pada zaman sekarang. Ada apa-apa sikit, kesemuanya ingin diluahkan, ditulis, dimaklumkan, sedih, itu dan ini dan seumpamanya, seolah tidak mempercayai dan tidak redha dengan apa yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena al-jahl lawan bagi ilm. Al-jahlu sama ada maknanya adalah adamul ilmi bisyai' atau bil maqsud. Tidak ada pengetahuan terhadap maksud yang tertentu. Atau jahlu juga dengan makna diddul ilm. Dan jahil dia ada dua bahagian jahil, ada jahil basit dan ada jahil murakkab. Dan jahil basit jahil yang mana yajhal wa ya'lam annahu jahil. Itu dipanggil jahil basit. Dia tahu bahawa dia jahil. Maksudnya ada naw' min al-ilm, itu jahilnya basit dipanggil oleh ulama. Dan ini lebih mudah dibuang dibanding jahil murakkab. Karena jahil murakkab an yajhala jahlah. Dia jahil tentang kejahilannya. Dia tak tahu kata dia jahil. Jadi jahilnya murakkab. An yajhala jahlahu. Jahlun. Jadi dia jahil bahawa dia jahil. Maka dua jahil yang ada padanya. Manakala jahil basit, an ya'lama annahu jahil. Dia tahu bahawa dia jahil. Maksud dia ada ilmu sikit dan dengan ilmu tadi dia tahu dia tak tahu. Ada jahlun basit. Dan jahil yang paling buruk ialah al-jahlu billah wa inkarihi ba'da talabi ma'rifatihi. Jahil dengan ma'rifatullah. Jahil dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepada hambanya. Dan ini memerlukan bimbingan jiwa. Tamam? Karena itu orang yang jahil dengan Allah adalah orang yang mengatakan laukana kaza kana kaza. Kalaulah begini maka akan jadi begini. Kalaulah saya buat begini maka akan jadi begini. Kalaulah ini maka akan jadi ini. Ataupun dia akan sebut ya laitani kuntu fil halil fulani. Alangkah baiknya kalaulah saya berada dalam keadaan sepertinya orang tersebut. Alangkah eloknya kalau saya dulu macam dulu. Duit saya banyak, keadaan saya mewah, saya rasa lebih tenang. Kalaulah dulu saya kalaulah ya laitani kuntu fi halati kaza wa kaza, maka itu semua adalah al-jahil billahi azza wa jal. Ini jahil dengan Allah azza wa jal. Dan dia tidak redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dia akan redha dengan dirinya? Sedangkan orang tadi mengetahui bahawa semua yang ditetapkan tadi daripada siapa? Daripada Allah. Tamam? Daripada Allah. Kalaulah saya tak mai ke pondok, kalaulah sekarang saya kerja, saya rasa saya dah kaya sekarang ni. Kalaulah saya tak mai ke pondok duduk sampai 4 tahun, saya mengaji di tempat lain, mungkin saya dah alim kabir dah pada waktu lah. Saya sama. Kalaulah saya tidak bertemu dengan fulan, tak ini, maka tentulah saya ini akan menjadi sekian-sekian dan seumpamanya. Hadza jahlun billahi subhanahu wa ta'ala.
Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir." Sesuatu yang dikehendaki oleh Allah akan berlaku. Dan sesuatu yang tidak dikehendaki oleh Allah lam yakun, tak akan berlaku. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir, bahawa aku mengetahui sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu setiap atas segala sesuatu itu Allah Maha berkuasa. Karena itu para arif billah, arifuna billahi ta'ala, mereka tidak menginginkan mengubah hal mereka pada waktu yang ditetapkan oleh Allah. Melainkan perkara tadi adalah perkara yang telah ditetapkan oleh Allah kepada mereka. Asim. Melainkan perkara tadi perkara yang telah ditetapkan oleh Allah kepada mereka. Antara sifat ahlillah adalah mereka tidak akan, ketika mereka ni mengetahui tentang apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Apa faedah antaranya tersebut? Mereka tidak akan cepat untuk bersifat benci kepada sesiapa pun. Ini salah satu sifat mereka. Nanti kita akan tengok. Nah, Al-Imam, salah seorang arif billah, iaitu Sayyidina Uthman radhiyallahu taala anhu, namanya Abu Uthman radhiyallahu taala anhu, kata beliau, "Ma aqamanillahu fi syai'in munzu 40 aman wa tamannaitu an akuna fi ghairihi." Tidaklah Allah Subhanahu wa taala mendirikan aku, menggerakkan aku ataupun mendirikan dan menetapkan aku pada sesuatu urusan sejak 40 tahun yang dulu, dan aku berkehendak untuk berpindah duduk di tempat yang lain. Maksudnya aku redha dengan kedudukan tersebut. Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu taala, pernah sekali beliau datang bertemu dengan guru beliau Al-Imam Abu Abbas Al-Mursi. Nah, qailan fi nafsi, yang mana dia menyebut dalam hati dia pada waktu tersebut keinginannya untuk meninggalkan ilmu zahir, menumpukan pada ilmu batin untuk tajrid. Maka dia kata, usul ila Allah ala hadhihi al-halah ba'id min al-ishtighali bil ulumi adh-dhahirati wa wujudil mukhalatati lin-nas. Dia kata untuk dapatkan ilmu tajrid, ilmu batin, ilmu batin yang pokok pening untuk tu. Ni ilmu pembersihan jiwa untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata dia, ini tidak akan mungkin didapatkan dan jauh perjalanan kalau masih sibuk dengan ulum zahirah, ilmu zahir, dan juga mukhalatatin nas, campur dengan orang ramai. Dia akan susah, lambat. Maka faqala li min ghairi an as'alah. Waktu tu duk main dalam fikiran beliau, saya nak buat macam mana ni? Nak tinggalkan ilmu zahir ni, nak tinggalkan dengan mansab yang ada, dan juga nak tinggalkan mukhalatah nas, duduk khalwah bersama dengan guru saya, Syekh Abu Abbas Mursi. Waktu pergi bertemu dengan Maulana Al-Imam Abu Abbas Al-Mursi, faqala li biduni an as'al. Kata dia kata kepada aku tanpa aku tanya apa. Tak ada nak tanya lagi. Al-Imam Ibnu Athaillah mengatakan, Imam Abu Abbas Mursi mengatakan, sahibani insanun mushtaghilun bil ulumi adh-dhahirah wa mutasaddirun fiha. Fadhaqa min hadhihi at-tariqi syai'a faja'a ilayya. Syekh Imam Abu Abbas Mursi kata, ada seorang berteman dengan saya. Ni dia sembang dengan anak murid dia ni, Imam Ibnu Athaillah, pengarang hikam. Kata, saya telah berteman dengan seorang pemuda yang orang ni sibuk ataupun menyibukkan dirinya dengan ulumuz zahirah wa mutasaddir fiha, dan dia orang yang luar biasa, maksudnya mutasaddir, alim dalam bidang tersebut. Tamam? Fadhaqa min hadhihi at-tariqi syai'a. Bila dia masuk ke jalan halawah ini, jalan tariqah, maka dia rasa kelazatan dalam jalan ini. Faja'a ilayya, lalu dia datang kepada saya lalu menyebut, ya sayyidi akhruj amma ana fihi. Saya nak keluar daripada jalan yang saya ada sekarang, wa atajarradu li suhbatik, dan saya ingin berteman denganmu wahai tuan guru. Faqultu lahu Asim laisa sya'nu dza. Nah, maka kata si Al-Imam, aku pun jawab kepada dia, ni Syekh tengah duk bagi tahu dekat nafsunya atau jiwanya Imam Ibnu Athaillah. Kata lalu aku pun sebut kepadanya, asy-sya'nu dza,
Dia kata, laisa sya'nu dha. Bukan macam tu caranya. Walakin umkus fima anta fih. Duduk di mana tempat kamu berada sekarang. Wa ma qasamallahu laka ala aidina fahuwa ilaika wasil. Yang mana telah dibahagikan oleh Allah dengan jalan tangan kami, maka fahuwa ilaika wasil, akan sampai. Thumma qala syekh wa nazara ilaih. Kemudian syekh pun tengok dekat aku. Syekh tengok dekat Imam Ibn Ta'ilah. Dia kata, hakadha sya'nus siddiqin. Ini orang yang siddiqin. Tamam? Orang siddiqin macam tu. La yakhrujuna min syai'in hatta yakuna al-haqqu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yatawalla ikhrajah atau ikhrajahum. Mereka tidak akan keluar daripada tempat yang ditetapkan oleh Allah kepada mereka sehingga Allah sendiri yang mengeluarkan mereka daripada tempat tersebut. Tamam? Al-Imam Al-Syekh Yusri hafizahullah ta'ala, Maulana Syekh Yusri pernah cerita kepada kami tentang kisah beliau ingin mengikuti guru beliau Al-Imam Al-Imam Abdullah Siddiq Al-Ghumari ke Tonjah, pergi ke Morocco. Beliau ingin setelah selesai pengajian di kuliah perubatan, di pengajian beliau, lalu beliau bercadang untuk nak pindah ke Tonjah dan kerja di sana. Ataupun cari kerja di sana dan bersama dengan Maulana Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari. Lalu bila dimaklumkan cerita tadi kepada ataupun cita-cita beliau tadi kepada Al-Imam Abdullah Siddiq Al-Ghumari, apa kata Maulana Syekh Abdullah Siddiq? Sidi Abdullah Siddiq datang ke Mesir 1 tahun sekali. Dia main sebulan duduk. Jadi pertemuan beliau dengan Maulana Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari, Maulana Syekh Yusri bertemu dengan Maulana Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari adalah dengan jalan yang agak sedikit ajaib, iaitu melalui jalan mimpi. Beliau bermimpi, bukan dia mimpi. Ada seorang daripada syekh beliau, Syekh Quran Maulana Syekh Yusri, mimpi. Satu malam dia mimpi bertemu dia masuk ke dalam maqam Sayyidina Husain dan kemudian bertemu dengan Sayyidina Nabi SAW. Dalam mimpi tersebut dia pun tanya, ya Rasulullah, dengan siapa yang saya nak kena mengaji ya Rasulullah? Kalau kata saya nak pergi mengaji, maka Sayyidina Rasul SAW kata, mengaji dengan cucuku Abdullah. Maka waktu tu Syekh Abdullah masuk dan dia tak pernah tengok Syekh Abdullah. Siapa dia Abdullah ni? Tak kenal. Lalu Syekh Yusri, Syekh ni setelah bangkit tidur, dia pergi jumpa dengan seorang teman dia yang juga merupakan kenalan Maulana Syekh Yusri hafizahullah. Waktu tu Syekh masih mengaji lagi di kuliah perubatan. Syekh dah retired dah waktu tu. Jadi kemudian dia pergi tanya, dia kata, kenal tak nama Abdullah, Syekh Abdullah? Dia kata, Syekh Abdullah mana ni? Dia kata, saya tak tahu. Dia kata, tak apa, nanti kita tunggu Yusri datang. Dia kata, kita tanya dia, karena dia banyak mengaji dengan para masyayikh, mungkin dia kenal. Lalu hari itu jumpa, lalu tanya, kenal tak namanya Syekh Abdullah? Siapa dia Syekh Abdullah? Tak kenal. Syekh Yusri kata, saya pun tak pernah dengar. Kemudian satu hari, kebetulan waktu pengajian dengan Syekh Allahumma salli ala di Arma, di Rumah Melayu. Pengajian tu di Rumah Melayu. Pengajian dengan Syekh Muti'i. Syekh Muti'i. Syekh Muti'i takmilah majmu', yang menyempurnakan kitab majmu', syarahan majmu' Imam Nawawi disyarahkan dan ditempurnakan oleh beliau. Syekh Najib Muti'i. Syekh Najib Muti'i. Maulana Syekh Najib Muti'i kebetulan hari itu main lambat sikit. Maulana Syekh Yusri pun ikut kelas tersebut. Jadi kalau zaman tu maknanya zaman sekali dengan Dr. Aziz Hanafi. Tu zaman tu lah. Ustaz Azizan, Cezar Razak. Lepas tu adalah para guru Ustaz Ismail Kameh. Ni yang ahli majlis fatwa Kedah dulu. Yang orang besar-besar Kedah dulu lah. Mereka pernah mengaji dulu dengan Syekh Najib Muti'i. Di Rumah Melayu di Kahirah. Ni peristiwa ni berlaku di Rumah Melayu Kahirah ni. Syekh Yusri pi juga kelas tu. Dia Syekh muda lagi lah. Dan kemudian bila Syekh duduk dalam kelas tu, tengok semua Syekh tak main lagi, Syekh Najib tak main lagi, barulah Syekh Yusri pun pergi ke depan, pegang mic, tanya, ayuhal jamaah, man minkum yani ta'rifuna Syekh Abdullah, Syekh Abdullah. Siapa di kalangan kamu yang kenal Syekh Abdullah?
Ada seorang pelajar Melayu jawab. Dia kenal. Tak tahu siapa dia pelajar tu, Syekh pun tak sebut. Dia pun angkat tanya, "Naam, arifu." Dia kata, "Arifu. Syekh Abdullah hadha minal Maghrib." Dia kata, "Abdullah Siddiq Al-Ghumari, hadha minal Maghrib." Dia kata, daripada Maghribi, dia ada datang sekarang ni, bulan Ramadan dia datang. Ni dia ada sekarang ni di sini, dan dia mengajak pada setiap lepas asar di masjid masjid apa? Ingatlah saya masjid nama dia. Dan masjid tu di Doqi. Di Doi dipanggil. Kalau orang Arab Mesir panggil Doi. Kalau kata orang dalam tulisan kita dipanggil Doqi. Nah, di Doqi, di tempat tu. Lalu Maulana Syekh Yusri pun beritahu kepada teman dia tadi dengan guru Quran dia tadi, kata, dah dapat dah maklumat. Syekh Abdullah tu mengajak di Doqi. Kita pergi esok di masjid tu. Lalu mereka pun pergi. Sampai di masjid tersebut, Maulana Syekh Yusri kata dia masuk dalam tu, nampak Maulana Syekh Abdullah Siddiq tengah duduk mengajak di atas kerusi, dan ada di kelilingnya beberapa orang saja, tak ramai pun, adalah 3-4 orang saja yang duduk di depan dia sedang mengaji. Dan yang itulah, antaranya siapa dia yang baca tu? Maulana Syekh Ali Jumaah hafizahullah. Syekh Ali Jumaah waktu tu duduk dalam majlis tersebut menjadi muqri', pembaca Syama'il Nabi SAW. Tu majlis Ramadan tu dibaca Syama'ilun Nabi SAW. Dan itulah pertemuan pertama kali Maulana Syekh Yusri dengan Sidi Abdullah Siddiq Al-Ghumari melalui mimpi gurunya yang diisyaratkan oleh Sayyidina Rasul untuk pergi cari Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari, dan akhirnya bertemu. Dan kemudian temu juga dengan Maulana Syekh Ali Jumaah kali pertama pada waktu tersebut. Dan waktu daripada saat itu Maulana Syekh Yusri melazimi Al-Imam Abdullah Siddiq Al-Ghumari rahimahullahu ta'ala, dan beliau juga menjadi pemandu Sidi Abdullah Al-Ghumari, mengambil beliau daripada Doi, menghantar ke Shubra, di rumah isteri beliau di Shubra, dan kemudian berulang alik macam itulah sepanjang Maulana Syekh berada di Mesir. Jadi macam itulah tiap-tiap tahun Syekh datang, Syekh Yusri akan jadi pemandu. Dan satu hari Maulana Syekh Yusri memaklumkan keinginan dia untuk pergi ke Tonjah, pindah terus daripada Mesir, duduk di sana, nak duduk dengan Maulana Syekh Abdullah. Lalu kata apa kata Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari kepada Maulana Syekh Yusri? Laisa sya'nu, tidak, bukan dengan cara tu. Qum haitsu aqamakallahu fik. Duduk di mana yang telah ditetapkan oleh Allah kepada kamu di tempat tersebut. Duduk di sini. Dan jangan pergi ke mana-mana, duduk di sini. Khidmat dengan ahli Mesir, kata Maulana Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari rahimahullahu ta'ala. Dan kemudian Maulana Syekh kata, Syekh Yusri tanya kepada Syekh Abdullah, Maulana dia kata, kalaulah Syekh dah balik ke sana nanti, dengan siapa saya nak rujuk? Nah, kalau saya nak mengaji ataupun saya nak rujuk pengetahuan saya, maka kata Syekh, lazim Maulana Syekh Ali Jumaah hafizahullah. Syekh Ali Jumaah dah diberi pesan waktu. Syekh Ali Jumaah baru master, pengajian master di Al-Azhar pada waktu tersebut. Tapi Syekh Abdullah telah irsyad untuk Maulana Syekh Yusri melazimi Maulana Syekh Ali Jumaah hafizahullah pada ketika tersebut. Dan begitulah. Dan kata Maulana Syekh Yusri, memang aku pegang betul dengan apa yang diucap oleh Maulana Syekh Abdullah Siddiq. Aku tak keluar. Kawan-kawan aku setelah habis BA, doktorah, bahagian perubatan, mereka semua keluar pergi ke Saudi kerja. Gaji tinggi. Besar gaji. Kalau balik itu boleh buka klinik, boleh buka hospital lah. Punya kaya, pergi kerja di Saudi dan semua. Dan kata beliau, aku tak keluar langsung daripada bumi Mesir. Aku mengaji daripada BA, masuk ke master, sampai ke PhD dalam bahagian perubatan. Kemudian aku masuk pula ke kuliah syariah di Universiti Al-Azhar. Kemudian masuk pula ke master sekejap di Al-Azhar, tapi tak selesai. Kemudian selesai, masa tak selesai, master beliau tak selesai. Kemudian kata beliau, Allah Subhanahu wa taala, dan dalam masa yang sama ya, talaqi dengan para guru pada waktu tersebut. Maulana Syekh mengaji dengan Syekh Ahmad Tijani, Syekh Hafiz Tijani, minta maaf. Dan beliau mengaji pula dengan Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari kalau datang. Kemudian mengaji dengan kibar masyayikh pada waktu tersebut yang ada pada zaman tu, dengan Qur'annya lagi dan seumpamanya. Maka akhirnya Allah Ta'ala tak putuh kepada Maulana Syekh. Dan Syekh Yusri kata apa? Kawan-kawan aku yang pergi ke Saudi, mereka balik dengan kekayaan, dan sekarang aku lebih kaya daripada mereka.
Kenapa? Karena kepakaran ada dekat syekh. Dan kemudian mereka tadi kurang kepakaran. Bila perlu dengan perubatan dan juga pembedahan, terpaksa panggil syekh. Jadi bayaran tadi akan dibagi kepada syekh. Jadi syekh kata, dengan sebab aku ikut pandangan guruku Maulana Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari, qum haitsu aqamakallahu fik, saya tak keluar daripada bumi Mesir, dan saya tetap juga menjadi lebih lagi daripada kawan-kawan saya yang keluar daripada bumi pada Mesir pada waktu tersebut pergi bekerja dan seumpamanya, tetap saya dapat lebih daripada itu. Kalau dengan keduniaan pun dapat, malah dengan keilmuan dan futuh juga diperolehi oleh beliau. Ini adalah sir ketika mana seorang tadi mengikuti ataupun berada pada tempat yang telah ditetapkan oleh Allah kepada dirinya. Sebab itu penuntut ilmu, kalau dia tidak isti'jal, tenang, sabar, setiap waktu tu ada dia punya rezekinya, maka insyaAllah dia akan jadi orang yang tenang. Dia akan jadi orang yang tenang dan tidak jadi isti'jal, tak akan jadi kalut belum sampai pada masanya. Itu. Dan kalau kata seorang tadi ditetapkan dengan sakit, maka dia redha. Kalau ditetapkan dia dengan kaya, maka dia tenang. Alhamdulillah redha juga. Kalau ditetapkan dengan fakir pun tenang juga. Baik, kita tengok balik hal kita macam mana. Kalau kita dalam keadaan sakit, kita marah. Waktu sihat, kita rasa redha. Ini masalah. Kalau kita rasa dalam keadaan kaya, kita jadi tenang. Waktu ketika fakir, kita jadi tidak tenang. Bermakna ada masalah. Maksudnya kita bukan lagi orang yang redha dengan ma qasamahullahu lak, yang dibahagi oleh Allah kepada kamu. Bukan tenang. Karena yang bahagi Allah. Tamam? Yang bahagi tadi Allah. Jadi ketika orang tadi yakin yang memberikan tadi Allah, maka dia tidak akan rasa bimbang langsung karena yang memberi tadi Allah. Kalau yang mengatur tadi Allah, takkan yang mengatur tadi akan mensia-siakan dia. Kalau kita tahu nak pergi ke satu pulau, naik bot, kemudian yang mengatur tadi untuk naik ke bot ini, naik ke bot sekian, naik ke satu bot lagi adalah orang yang paling pakar dalam perjalanan tersebut. Baik, kita rasa macam mana waktu tu ketika orang tu datang. Dia kata, kamu kena duduk di bot ni. Nanti sampai, kamu akan sampai nanti dengan keadaan yang begini. Dan orang yang atur tadi adalah orang yang pakar. Ataupun orang yang bawa kita dalam hutan, berjalan, naik bukit. Dan kita tahu dia ni pakar dan juga orang yang tahu selok-belok hutan ni. Maka apa macam mana perasaan kita waktu jalan di belakang dia? Kita akan rasa tenang. Walau gelap malam sekalipun. Kenapa? Karena kita tahu dia pakar. Baik, bagaimana yang mengatur kehidupan kita tadi adalah Tuhan yang menjadikan kita dan yang menetapkan segala keputusan kita. Kita tak yakin lagi. Itu yang masalah kita. Itu yang jadi macam-macam dalam hidup kita. Karena kita tak yakin sebenarnya. Tak ada yakin dalam hidup kita ni. Semua benda nak jadi sedih. Semua benda nak jadi teruk. Semua benda nak buat teruk. Tenang. Itu maksudnya. Dan kemudian al-arif billah, bila mana mereka mengetahui ini, Syekh sebut apa dia, ma taraka minal jahli syai'an man arada an yahdusa fil waqti ghairu ma azharahu Allah fih. Karena itu kalau kita melihat orang-orang yang mencapai kepada peringkat mereka ni meletakkan segalanya daripada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan jadi tenang. Hatta berdepan dengan ahli maksiat mereka tenang. Dan mereka tidak akan cepat mencela dan juga memaki hamun orang-orang yang melakukan maksiat. Karena apa? Karena yang dilihat adalah pada batinul umur. Batin umur, benda tadi ditetapkan oleh Allah. Mereka ni jadi ahli maksiat. Betul tidak? Betul tidak? Kita tengok ahli maksiat. Batinul umur, dalam bahasa hakikah, siapa yang tetapkan dia jadi maksiat? Allah. Baik, kita kena redha tak dengan tu? Redha dengan dia telah ditetapkan oleh Allah sebagai ahli maksiat. Tetapi kita kena tegur tak dengan lisan syariah? Ya, kena tegur dengan lisan syariah. Tapi teguran tadi tidak memberi kesan sedikit pun dalam hati kita terhadap keredaan kita dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepadanya. Maka dengan perjalanan tadilah Rasulullah SAW bergerak. Sebab tu Nabi boleh doa ketika mana kaum dia baling batu. Waktu di Taif, Nabi kata apa? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ni baling Nabi dengan batu. Sayyidina Rasul SAW waktu ketika mana kaumnya membaling batu, melukakan Nabi SAW yang mulia. Baik, Nabi melihat dengan apa? Nabi melihat dengan hakikah. Hakikahnya apa dia?
Allah telah menetapkan mereka akan baling batu kepada Nabi pada hari tersebut. Dan Allah telah menetapkan mereka akan ingkar dengan Nabi pada hari tersebut. Itu hakikatul syai'. Itu yang tak boleh diingkari. Dan apa yang perlu Nabi buat pada waktu itu? Redha dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Dan kemudian Nabi angkat tangan doa, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Nabi tidak akan berdoa dengan doa kelaknatan kepada seseorang, melainkan Nabi mengetahui hamba tadi memang dilaknat oleh Allah. Sungguh. Kalau Nabi doa laknat, bermakna memang kaum itu telah dilaknat di dalam alam azali oleh Allah. Nabi tak akan doa laknat, melainkan laknat tadi telah azali. Sungguh. Yang ni apa yang ditunjukkan oleh junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu dengan apa yang dibawa oleh Nabi. Coba ni sir dakwah. Sir dakwah ila Allah. Kalau kita nak bawa dakwah kepada Allah, jangan ada hati kita benci dengan mad'u yang ada di depan kita. Apa bentuk mereka sekalipun. Dan jangan buat-buat. Jangan buat-buat. Ni kadang buat-buat saja. Saya pernah keluar dengan seorang kawan saya. Yang ketika mana dia masa tu jadi pimpinan pelajar. Dia boleh sebut kepada saya, dan saya berasa hati sampai sekarang. Dia boleh sebut dekat saya waktu naik dengan saya bah, nak pergi jumpa dengan satu pimpinan lah. Dan pelajar macam YB macam YB dengan. Pergi jumpa dengan pelajar-pelajar apa semua di Mesir. Waktu pergi tu, elok balik dia boleh kata apa? Oh letih dia kata, nak kena senyum ni. Masa macam nak ambil mancis, pergi letak kat sini dah. Buat-buat senyum. Saya tanya apa? Saya kata, ni apa ni? Maksudnya tidak ikhlas pun. Ketika bermuamalah dengan masyarakat, dengan umat, tak ada ikhlas. Bukan senyum tadi, senyum kerana Allah. Tak senyum tadi kerana dia pimpinan. Sampai tak larat. Ni, kena buh mancis ni. Buat-buat senyum. Betul tu. Kata ni apa ni? Dan yang ni tidak berjaya. Takkan berjaya. Sungguh. Allah campakkan kasih daripada satu orang kepada seseorang. Ketika mana seorang pendakwah tadi dicampakkan dalam hati umat ni dengan kasih kepadanya. Kenapa? Karena betulnya hati dia dengan Allah. Dan betul hati dia dengan umat tadi. Kita kalau nak berjaya dalam bahagian tersebut, betul hati kita dulu dengan umat. Jangan buruk sangka dekat mereka. Sungguh. Yang ni pernah berlaku dalam hidup saya sendiri waktu balik ke Pedu ni. Masa mula-mula balik daripada Mesir selepas 4 tahun, khutbah tak akan kurang daripada 45 minit. Khutbah. Sebab apa? Buruk sangka. Walaupun masa tu tak mengaji lagi dengan Syekh Yusri. Maulana Syekh Yusri tak mengaji lagi. 4 tahun tu saya tak ikut pengajian Syekh Yusri sebab saya tak faham. Saya tak faham. Saya kata, kelas Syekh Yusri bercakap ammi. Di Masjid Azhar baca risalah Qusyaidah, saya tak faham dia bercakap apa Syekh. Hadir juga tapi try tak faham. Balik ke Mesir, 4 tahun saya tak balik, saya balik. Balik tu khutbah Jumaat. Masih. Tiap minggu mesti akan, kalau kata dalam sebulan tu ada sekali 2 kali saya Tok Imam suruh bagi khutbah, mesti ada orang akan komplain. Khutbah lama kan? Khutbah lama sampai 45 minit. Sampai 1 jam kadang-kadang khutbah. Nu tiru khutbah di Mesir tu. Sebab apa? Sebab duk sangka waktu tu depa semua tak main mengaji, melainkan hari Jumaat ni je. Khutbah ni lah saya nak kena buh. Dan ni yang dipegang oleh sebahagian pengkhatib sampai waktu lah. Hak jenis duk khutbah sampai tak ingat nak berhenti. Tak. Dan apa yang berlaku waktu tu? Tak ada apa. Tak ada kesan. Saya balik ke Mesir selepas 3 bulan. Saya pergi ke kelas Maulana Syekh Yusri. Pertama saya pergi kelas beliau adalah kelas pengajian Bahjatun Nufus di Ashirah Muhammadiyah. Saya ingat lagi cerita tu. Semua masih ada lagi dalam kepala otak ni. Pergi duduk dalam kelas Syekh. Kemudian Syekh mengajak Bahjatun Nufus kepada pelajar-pelajar peringkat diploma dalam bahagian tasawuf. Habis pengajian Syekh sebut. Syekh kata, saya mengajak kitab hadis di masjid saya. Setiap pagi saya mengajak. Setiap pagi. Saya pun pergi kat Syekh. Habis kelas saya pergi jumpa Syekh. Saya kata, Maulana dah mengajak hadis setiap pagi. Dia kata, al-an yani qara'atul Sunan Tirmizi, dia kata. Sekarang aku sedang baca Sunan Tirmizi, Tuhfatul Ahwazi, dia kata. Kitab Tuhfatul Ahwazi. Saya pun terus keluar daripada habis tu. Saya kata, saya nak pergi boleh tak Syekh? Ahlan wa sahlan. Saya pun pergi ke kedai, pergi cari kitab Tuhfatul Ahwazi.
ada nuskhah di Darul Hadis. Kemudian saya pun beli. Esok pagi tu habaq, malam tu habaq dekat Ustaz Juzaili kawan saya, kata pagi esok kita kena pi kelas Syekh Yusri di Masjid Ashraf di Mukhattam. Saya pun tak tahu masjid tu kat mana. Malam ni kita kena pi dulu, pi tengok tempat lu. Esok pagi baru tahu nak pi pergi apa. Tak kira pi terojoh pi, tak tahu tempat mana lagi, habis kelas. Esoknya kami pun malam tu kami pi dulu, pi tengok tempat. Esoknya pagi sebelum subuh lagi dah ada dekat Hayu Ashir, Hayu Sabiq tu, saya pun naik motor dengan Ustaz Juzaili pergi ke kelas Syekh Yusri. Sampai-sampai di sana ada berapa orang? Ada 3 orang. Saya, Ustaz Juzaili, Syekh Yusri, ada 4 orang. Dengan seorang orang tua yang duk baca Quran dan tergagak-gagak orang tua tu meninggal dah. Dan Syekh Yusri tegak dia baca Quran ni tanpa jemu. Setiap hari dia ada. Baca Quran ni bukan macam Arab baca, dia Arab. Tapi tak macam Arab baca, tapi rajin main kelas Syekh. Tu dah asal kelas tadi hanya ada 4 orang saja. Maulana Syekh Yusri, orang tua tadi, saya dan Ustaz Juzaili, 4 orang dalam kelas. Masa tu kelas masih di atas. Masjid ada 2 tingkat, tingkat atas. Baca. Dan kelas tu tadi berterusan. Dan Syekh baca walau seorang diri. Kalau tak ada lampu pun Syekh akan pasang lilin. Baca juga. Sampailah kelas tu penuh orang dalam masjid. Setiap pagi. Waktu saya mula pi tu, dan saya heran. Mulai hari daripada di Bahjatun Nufus tu, saya faham Syekh Yusri cakap tu, tak tahan tu. Balik 3 bulan, balik faham. Semua dia cakap faham. Jadi saya tak tinggal kelas Syekh Yusri selepas tu daripada saat tu, dan kemudian berterusan dengan kelas Maulana Syekh Yusri. Dan selepas tu baca pula waktu tengah petang. Sebelum tu Syekh tak baca. Jumaat macam ni Syekh tak baca kitab. Syekh tak baca kitab. Syekh hanya baca hadrah. Lepas hadrah kemudian habis sikit balik sebelum masak selesai. Kemudian ada seorang minta untuk baca syama'il. Kemudian pagi tu petang minggu depan tu Syekh tanya, man saya qara. Semua tak mau angkat tangan, saya angkat tangan, dan kemudian saya terus baca kitab tu sampai khatam 2 tahun kitab tersebut. Kitab tu khatam dalam masa 2 tahun, dan saya muqri bersama dengan Fadil Ustaz Juzaili. Dia baca sikit, setengah, dan saya sambung sampai habis pengajian tersebut, sampailah selesai kitab tadi dibaca di Masjid Al-Ashraf. Waktu kira saya nak balik itu 2 tahun tu saya tak balik. 2 tahun tu saya tak balik, dan 2 tahun tu saya mulazamah dengan Maulana Syekh Yusri, dengan Ramadannya, dengan semua sekali dengan Maulana Syekh. Dan kemudian sampailah waktu saya nak balik menikah ataupun Syekh buat pengumuman dalam masjid. Dia kata ni tahun ni Nazrul akan balik nak menikah, kita doa ramai-ramai moga Allah Taala mudahkan urusan perkahwinan beliau. Doa dalam Masjid Ashraf tu. Waktu tu masa tu tak viral lah. Masa tu mana ada handset ni. Kalau ada handset ni viral tentu dah lah. Masa tu tak viral benar lah. Jadi orang panggil apa, kenangan banyak lah. Dan tu yang banyak mengubah balik adalah Maulana Syekh. Jadi saya balik semula ke Mesir. Daripada Mesir selepas 2 tahun nikah tu, saya dah ubah cara pada waktu tu. Tak perlu cakap banyak. Maksudnya tak perlu cakap banyak kalau kata dengan orang kampung. Bagi panjang-panjang apa semua sekali, tak perlu. Yang penting betul hati kita dengan mereka. Betul hati kita dengan mereka. Dan apa yang berlaku kepada Sayyidina Rasul, dengan sebab baginda Nabi betul hati dengan umat, maka Allah Ta'ala menjalankan dakwah Nabi kepada seluruh makhluk, dan Nabi dicintai oleh seluruh makhluk. Hatta yang benci dengan Nabi tidak menafikan kecintaan mereka kepada Nabi. Tetap adalah hati mereka kasih kepada Nabi. Sikit, banyak, ada, mesti ada punya. Kufar, Muslim lebih-lebih lagi lah mencintai baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana baginda Nabi menjalankan dengan apa yang ditetapkan oleh Allah pada ketika tersebut, dan redha dengan apa yang dibahagikan oleh Allah pada ketika tersebut. Ketika kita berada perasaan tersebut dalam diri kita, insya-Allah kesemua perkara akan jadi baik. Dan hikmah yang kita baca hari ini adalah hikmah adab kepada para ahlillah. Ini kita baca walau kita bukan ahlillah, maka kita tahu begini adab mereka. Kawan-kawan, kita tahu ini adabnya ahlullah. Mereka tidak akan melakukan sesuatu melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepada mereka. Sesiapa yang mengingkari perjalanan ahlillah, maka lahu maqtun. Ada kemurkaan Allah kepada mereka. Kenapa? Karena seolah-olah mereka mempertikaikan apa yang telah diatur oleh Allah kepada para walinya yang tersebut tadi. Maka taslim ilallah, serahkan kepada Allah, dan apa yang dibawa oleh para ahlillah, maka itu diserahkan kepada urusan mereka.
maka kita akan jadi tenang dan tidak akan jadi tergopoh-gapoh. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.